KPM Assalamualaikum, salam sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan Slop Mendengar Rendah di Didik TV KPM bersama saya Irfan Syahmi Apa khabar semua? Saya mengharapkan anda dalam keadaan yang baik-baik sahaja Baiklah, di sebelah kiri saya ni kita nak berkenalan dulu lah Dengan cikgu yang akan menemani saya iaitu cikgu Cik Rohani Cik Awang Assalamualaikum cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam Ifan. Alhamdulillah, kabar baik. Khabar baik. Cikgu nampak ya. cantik berbaju warna merah jambu hari ini. Terima kasih. <laughs> okay. Baik cikgu, sebelum kita nak teruskan kelas kita, mungkin cikgu boleh kenalkan diri cikgu kepada penonton di rumah. Di persilakan. Okey, baiklah ya. saya nama saya Cikgu Cik Wahani binti Cik Awang mengajar di SMK Jantut hmm. telah berkhidmat selama 24 tahun ya fasal 24 tahun yeah. nampaknya usia cikgu mengajar lebih dari usia saya sendiri <laughs> okey cikgu okey bercakap mengenai sejarah ni kan satu soalan saya kepada cikgu kenapa pentingnya kita belajar sejarah hmm. okey Irfan. sebenarnya sejarah ini dia membentuk jati diri kita dan menyebabkan kita rasa cinta pada negara kita. Dan sebenarnya sejarah dia juga memberi motivasi pada kita untuk bertindak dengan lebih baik pada masa akan datang. Saya setuju dengan yeah. pendapat cikgu baik. Mungkin cikgu <laughs> boleh gunakan terlebih dahulu jumpa Pak Maswikuman di belakang silakan cikgu. Ah okay, okay, sebab so, okay. kita kena sentiasa jaga SOP dan ikut undang-undang yang ditetapkan oleh pihak kerajaan. Baiklah cikgu. Sementara itu, kita hari tidak berdua sahaja. Ah yeah. kerana kita akan bersama-sama dengan anak murid cikgu yang berada di dalam talian. Jadi boleh tak kita dapatkan mereka. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Okey, itu dia anak murid cikgu dari SMK Jerantut Pahang. Boleh tak Abang nak uh, berkenalan dengan Lohendra anak lelaki Subramaniam dipersilakan. Selamat sejahtera. Nama saya Lohendra anak lelaki Subramaniam dari SMK Jerantut. Salam perpaduan dari bumi tercinta. Salam perpaduan dari bumi tercinta. Baik, Luhendra boleh tak Abang Irfan nak tanya, apakah cita-cita Luhendra bila besar nanti? Uh, saya nak jadi juruterbang. Juruterbang. Baik-baik sama-sama kami doakan di sini. Terima kasih Loh Hendra. Yang kedua, Abang Irfan nak persilakan. Ku Juhui. Silakan. Selamat sejahtera. Nama saya Ku Juhui dari SMK Jerantut. Salam kedamaian dari Bumi Jerantut. Baik. Boleh tak Abang Irfan nak tahu juga apakah cerita-cerita uh, Juhui bila besar nanti? Cerita saya adalah jururawat. Jururawat. Satu cerita-cerita yang sangat berni ya? untuk menolong orang yang dalam kesusahan. Betul tak, Cikgu? Yeah, Okey, okay. yeah. yang ketiga saya nak persilakan Nur Jawahir Atirah binti Jaqfar. Silakan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Jawahir Atirah binti Jaqfar dari SMK Jantut. Selamat, selamat berkenalan semua. Selamat berkenalan. Masih soalan yang sama, bagaimana dengan cerita-cerita anda nanti? Cerita saya nak jadi doktor. Doktor, baik. Boleh tak beritahu spesifiknya nak jadi doktor apa? Pakar bedah ke? Sakit puan ke? Ha. ha pakar bedah, insyaAllah. Pakar Allah. bedah, insyaAllah. Kami doakan sama-sama. Dan yang tak bersama kita hari ini, Abang Rifan nak percilakan Syarifah Nur Zahra Balkis binti saya Ahmad Tamrin. Silakan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Syarifah Nur Zahra Balkis dari SMK Jantung. Baik, selamat berkenalan. Nak panggil apa ni? Syarifah ke Balkis ke? Uh, panggil Zahra. Oh, panggil Zahra. Okey, mungkin boleh ceritakan sedikitlah. Cerita-cerita bila yang besar nanti. Ha, Cita-cita saya nak jadi doktor, bakar bedah juga. Bakar bedah juga. Maknanya mungkin nak buat klinik sama-sama, cikgu. Eh? Ya, yeah, sama-sama. <laughs> sama-sama dengan kawan dia juga. Baiklah, itu dia mereka yang bersama kami pada hari. Hmm. Terima kasih kerana menemani kami. Dan cikgu, mungkin cikgu boleh ceritakan sedikit Okay, kaitan video gimmick kita dengan topik kita hari ini. Silakan Cikgu. Okey Irfan. Sebenarnya video kita tadi memaparkan bidang-bidang tertentu seperti pembangunan pembandaran, juga sosioekonomi okay. kemudian selain daripada itu adalah bidang pendidikan hmm. ya, yang mana ada pelajar sedang belajar dan sebagainya. Jadi video itu ada kaitan dengan tajuk kita pada hari ini okay. iaitu usaha yang dilakukan oleh pembesar Melayu dalam memodernkan negeri. Okey, okay. topik kita pada hari ini ialah usaha pembesar Melayu untuk memodernkan negeri. Yeah, Mungkin betul Cikgu ya? boleh ceritakan kepada kita mengenai istilah pembelajaran. Silakan Cikgu. Okey, baik. Okey, uh, Saya uh, tunjukkan uh, sedikit uh, slide ya. mm -hmm. uh, berkaitan dengan uh, Okey, tajuk pembelajaran kita pada hari ini. Baik. Okey, kicak ya. Okey, okey. Ah 8.3 ya. Ah tajuk pembelajaran kita pada hari ini adalah a berkaitan dengan usaha pembesaran Melayu ya dalam pemodenan negeri. Okey. Ah dan a um, seterusnya kita lihat a uh, pada hasil pembelajaran kita pada hari ini iaitu uh, menerangkan sekurang uh, sekurangnya tiga usaha uh, pembesar Melayu hmm. dan uh, menjelaskan uh, tiga kepentingan menghargai sumbangan pemimpin terdahulu. Okey, jadi uh, jadi uh, pada hari ini anak-anak uh, murid akan belajar uh, berkenaan dengan enam aspek yang dilakukan oleh pembesar Melayu iaitu aspek pembangunan sosioekonomi, aspek pembangunan pertanian, aspek pembangunan bandar dan aspek pembangunan pentadbiran dan pendidikan yang kelima berkaitan dengan uh, peranan pembesar dalam ahli majlis mesyuarat persekutuan dan yang terakhir ialah kepimpinan tempatan di Sarawak dan Sabah. Jadi inilah enam aspek hari yang kita akan fokus pada hari ini. Hmm, je, bagi saya, Cikgu, aspek yang kita akan tekan kepada hari ini sangat menyuruh kerana ada juga kita sentuh mengenai kawasan Sarawak dan juga Sabah. Ya, betul. Jadi aspek benda ini akan kita belajar hari ini tetapi sebelum kita teruskan, Cikgu, kita tidak berhenti berehat seketika. Kembali okay. selepas ini di slot mendengar rendah hanya di Dedek TV KPM jangan ke mana-mana kembali bersama kami di slot Mendengar rendah di TV KPM di mana hari ini kita sedang pun belajar mengenai mata pelajaran sejarah bersama dengan cikgu Rohani. Jadi cikgu kita nak tekankan hari ini kita nak belajar mengenai usaha pembesar Melayu untuk memodernkan negeri. Jadi yeah. mungkin cikgu boleh mulakan dari segi pembangunan sosio ekonomi. Silakan cikgu. Okey, baik. Terima kasih Irfan ya. Uh, jadi uh, kita mulakan kepada uh, peranan Pembesar dalam memajukan apa dia memajukan bidang sosio ekonomi. Yang pertama adalah tokoh pembesarnya ialah Long Jaafar. Okey, Long Jaafar ini merupakan seorang pembesar yang telah membawa kemajuan di laut perak dan beliau telah memperkenalkan nama negeri Melayu di pasaran dunia sebagai negara pengeluar utama biji timah. Dan Long Jaafar ini merupakan individu pertama yang menjumpai biji timah. Dan selain dari itu, Long Jaafar ini juga telah membina sekolah Melayu Matang pada tahun 1826. Okey, dan kehebatan ya, peranan Long Jaafar ini diteruskan lagi oleh anaknya, iaitu Tengku Menteri Ngah Ibrahim. Okay. Dan Tengku Menteri Ngah Ibrahim ini merupakan seorang jutawan, Irfan. Uh -huh. okay, jutawan yang bukan sahaja mempunyai lombong biji timah tetapi beliau juga mempunyai ladang kopi, hmm. ladang tebu dan mempunyai hal tanah yang sangat banyak di Mekah. Dan beliau ini merupakan jutawan yang berwatak nasionalis dan berwawasan. Okay, beliau telah berjumpa dengan Sultan Abu Bakar bagi mempelajari sistem pentadbiran moden untuk memajukan larut. Cikgu, Ifan ya. ada soalan. Sultan Abu Bakar tu bukan ke Sultan Johor ketika itu, Cikgu. Tepat ya hmm. ya, betul ya. Sultan Abu Bakar ini merupakan Sultan Johor. Tengku Ngah Ibrahim ini merupakan menteri di Perak. Okey, hmm, pembesar di Perak. Hmm. Jadi beliau sanggup pergi berjumpa dengan Sultan Abu Bakar untuk belajar sistem pentadbiran moden. Okey, okay. namun Irfan. Usaha Tengku Menteri Ngah Ibrahim ini berakhir apabila beliau telah dihukum buang negeri ke Pulau Saisers dan meninggal dunia di Singapura pada tahun 1895. Okay Irfan, sebenarnya ya? Tengku Menteri Ingat Ibrahim ini, nama dia uh, telah ada dalam bab tujuh. Pelajar anak-anak okay. murid cikgu ni dah belajar dalam bab tujuh. Dan cikgu nak tanya, ah, ha, nah, okay, dia okay, orang ni ingat soalan. lagi tak? Okay. Baik, ini ingat lagi tak? Okay, berkaitan dengan Tengku Menteri Ing Ibrahim ini. Okey, cikgu nak tanya. Kenapa Tengku Ngah Ibrahim ini dibuang negeri ke Pulau Saisels? Ha, Siapa okay. boleh cuba jawab? Saya pun nak tahu juga jawapan ha. ni sebenarnya. Saya cikgu. Okey, silakan jawab. Okey, dalam bab tujuh dulu, cikgu dah ajar kami bahawa Ngah Ibrahim, Sultan Abdullah dan berapa orang lagi pembesar-pembesar lain telah dibuang Ataupun Negeri Kepulauan Saisa kerana terlibat dalam komplot pembunuhan residen British iaitu J. Lebeli, Lebeli Birch. Okey, hmm. tepat Jawahir. Ya. Ingatan awak nampaknya masih segar masih sekali. Masih segar, bugar ya. lagi. Tentang ya, berkaitan dengan bab tujuh yang cikgu dah ajar. Ya. Tengku Menteri Ingat Ibrahim dibuang negeri kerana terlibat dalam komplot pembunuhan JWW Birch. Birch. Okay, cikgu nak tanya satu lagi soalan. Okay, soalan okay. apakah itu? Di mana pula sesar sini? Ha. Ah. Siapa nak cuba jawab? Saya cikgu. Ah, silakan. silakan pulau Salasila ini terletak di tengah lautan Hindi di Afrika dan berdekatan dengan kepulauan Mauritius. Dulu cikgu pernah beritahu kami, ...perjalanan dari Singapura ke Pulau Saislas ini... ...mengambil masa sebulan untuk sampai. Hmm. Ya. Sebulan, Cikgu? Ya, sebulan, Irfan, ya, daripada Singapura. Okay. Ya. Tengku Menteri Ngah Ibrahim ini daripada Perak... ...dibawa uh -huh. ke Singapura dan akhirnya menaiki kapal... ...bersama okay. dengan Sultan Abdullah dan pembesar yang lain... ...untuk dibawa negeri ke Pulau Saislas. Mengambil masa sebulan, sebulan untuk sampai. Sebulan untuk sampai ke sana. Ya. Dan sebenarnya, uh -huh. Tengku uh, Menteri Ngah Ibrahim ini... dia ...mempunyai kota pentadbirannya uh -huh. yang dikenali sebagai... Uh, Kota Ngah Ibrahim. Kota Ngah ya. Ibrahim. Ya. Cikgu ada kongsi di sini. Uh, okay. Yang cikgu ambil daripada uh, Jabatan uh, FB Jabatan Muzium Malaysia. Ya, uh, Inilah dia uh, Kota Ngah Ibrahim. Yang juga merupakan sebuah kota pentadbiran dan juga menjadi tempat tinggal. Hmm. Ya. Dan di sinilah memuatkan uh, gudang uh, menyimpan biji timah, Betul. menyimpan senjata dan sebagainya. Dan uh, apabila beliau dibuang negeri, kota ini telah diambil oleh British. Oleh British okay. dirampas oleh British. Ya, dirampas oleh British. Okay. Dan hari ini Afsan, uh -huh. kota ini telah dijadikan tapak Muzium Matang Perak, okay. ha, menjadi sebuah muzium pada hari ini. Maknanya bangunan asalnya masih kekal di situ cikgu? Ya, bangunan asal masih kekal hmm. di sini ya. Dan uh, sebenarnya Tengku Menteri Ngah Ibrahim ini merupakan seorang tokoh yang berwawasan. Apabila beliau dibuang ke Pulau Saisa, setiap tahun beliau menulis surat kepada Ratu Victoria okay. memohon supaya beliau dilepaskan dan diampunkan. Ha. Dan akhirnya Irfan dan juga anak-anak murid cikgu, setelah 14 tahun dibuang negeri, akhirnya beliau dibenarkan kembali. Tapi bukan di Perak, hanya dibenarkan berada di Singapura Ngapura. sehinggalah akhirnya meninggal di sana. Baik, maknanya ha. 14 surat lah, sebab satu tahun satu surat cikgu. Ya. Ya, Dia hantar ke. Puteri Raja Victoria Ya, betul hmm, Irfan Dan, okay. Okay, Kita tengok pula Irfan Keratan Akbar Jenazah Ngah Ibrahim ini Akhirnya telah dibawa pulang ke Perak Setelah 129 tahun Beliau berada di luar negeri oh, okay. Dan jenazah beliau Daripada Singapura Ditanam, dikebumikan Di kawasan kotanya Iaitu Muzium Matang uh -huh. Dikebumikan dengan penuh adat Istiadat pada 9 September tahun 2006 Baik. Okey, ya dan inilah dia ya. Peristiwa, ya, yang melaku, ya. peristiwa mm -hmm. pengebumian ya, dikebumikan sebagai seorang pahlawan. Okey, okey. Jadi um, kita lihat pula uh, seterusnya. Okey, inilah dia seterusnya pembangunan pertanian. Wan Muhammad Saman. Mm -hmm. Okey. Aspek yang kedua pembangunan pertanian, pertanian Wan Muhammad Saman. Beliau dikenali sebagai tokoh pembangunan negeri Kedah. Beliau telah mencetuskan idea membina terusan bermula dari Alor Setar hingga ke kaki Gunung Jerai di Gurun Kedah. Dan sebenarnya terusan ini dibina untuk membekalkan air ke sawah padi. Dan bersama-sama cikgu di studio mm -hmm. ni, cikgu bawa satu diorama yang menunjukkan tentang terusan Wang Muhammad Saman. Cikgu buat sendiri ke, cikgu? Ya. Wah, ya dengan bantuan kawanlah. Dengan bantuan kawan ya. Baik, baik. Ha, okay. Okey, inilah dia uh, terusan uh -huh. Irfan tahu tak? Ah uh, terusan Muhammad Sam tahu tak apa-apa fakta berkaitan dengan terusan ini? Okey, sebagai seorang anak jati Kedah, cikgu izinkan okay. saya untuk memberi sedikit fakta yang saya tahu mengenai terusan Muhammad Sam ni. Okey. Okey, terusan Muhammad Sam ni merupakan terusan yang terpanjang di dunia sepanjang 36 km dan menggunakan kaedah tradisional untuk menyiapkannya. Hebat ah, Irfan. Lah ya. <laughs> Okey, ya. ini memang hebatlah anak jati kedah. Anak jati kedah okay. Kedat tepat hmm. sekali ya, terusan yang terpanjang menggunakan kaedah tradisional. Terusannya sepanjang 36 km, lebarnya 7.5 okay. meter dan dalamnya 1.5 meter. Dibina menggunakan sistem kerah, tidak ada upah. Dan orang Kedah panggil sistem berderau. Sistem berderau, ya. betul. Ha. dan hmm. menggunakan peralatan tradisional lah, seperti cangkul, parang dan sebagainya. Okey, jadi cikgu nak tanya pelajar-pelajar cikgu berkaitan satu soalan. Anak-anak murid cikgu ni. cikgu nak tanya berkaitan dengan satu soalan. Cikgu sediakan satu soalan kebat. Kita tengok soalan kebat. Apakah ia? Okey, nyatakan kepentingan terusan Wan Muhammad Saman dari dulu dan masih kekal hingga ke hari ini. Okey, siapakah anak murid cikgu yang cuba nak jawab dahulu? Silakan angkat tangan. Okey, siapa tu? Okey, Zahra, okay, Zahra, silakan Zahra. Silakan Zahra. Sesanya hasil pertanya pertanyaan padi di dan hari ini Kedah dikenali sebagai negeri jelapang padi. Hmm, ya, tepat betul. sangat. Tanya Zahra ya. Hari ini Kedah dikenali sebagai negeri jelapang Bang padi. padi. Okey, seterusnya, siapa lagi nak jawab? Saya Cikgu. Ya, silakan Ku. Tanah tanah telah dibuka untuk dijadikan kawasan penanaman padi. Okey, tepat. Tahniah ku. Okay, ah, kalau tengok pada diorama yang cikgu bawa uh -huh. ni, okay, di sekitar terusan ini banyak ya muncul ya tanah-tanah yang baru dibuka untuk ditanam dengan padi. padi betul, okay, Seterusnya, siapa lagi? Tak cuba bagi idea. Saya, cikgu. Okey, silakan Lohan. Banyak penempatan baru dibuka di sepanjang terusan ini, cikgu. Misalnya seperti Pekan Tanduk, Gua Tempedak dan Kota Sarang Semut serta banyak lagi. Okey, tahniah Lohan ya. Siap bagi contoh tu eh. Ya. Hebat. Betul. Huraian ni lengkap. Lohan, ya, ya, lengkap jawapan yang lengkap. Okey, betul ya. Kalau rujuk pada dia ramai yang cikgu bawa ni pun ada cikgu letakkan rumah. Mm -hmm. Ini menunjukkan pertempatan baru yang muncul apabila adanya terusan ini seperti yang Lohan sebut tadi ya. Uh, ah, Cempedak Gua Cempedak, mm -hmm. Pekan Tanduk. Sarang Sarang Okey, baguslah ya, contoh yang tepat. Okey, ada lagi tak siapa yang nak bagi idea? Satu lagi, apakah yang berlaku selepas kemunculan terusan Muar oh, Saman ini? Ha. Ah. Okey, ha ah, silakan Jawahir nampak angkat tangan <laughs> tadi. Ha, silakan ah. Jawahir. Okey. Terusan ini merupakan asas kepada pembinaan Jalan Raya kerana tanah yang digali dilonggokkan di tebing terusan. Okey. 得办。 Okey, okay, dapat uh -huh. sangat jawahir ya. Ah dia kata merupakan asas ya kepada pembinaan jalan, jalan raya. Kalau betul. tengok pun Ifan kat tepi sini sebelah sini ada jalan ada raya. Ada jalan. Kan? Ha cikgu dah buat dekat situ Betul. ]nya. Tanah yang digali itu diletakkan di tebing uh -huh. dan akhirnya membentuk jalan raya yang menghubungkan bandar Alor Setar dengan pekan-pekan lain dan kekal hingga ke hari ini. Betul. Kalau kita pergi ke negeri uh, Kedah sekarang ini, memang kita akan lalu juga waktu Saman punya terusan Ini cikgu betul tak? Ya, yeah, betul. Uh, ya masih kekal terusan ini sampai ke hari ini. Okey, seterusnya ya, tahniah semua anak-anak cikgu. Hebatlah anak-anak cikgu okay, ni. berjaya menjawab soalan KBAT dengan lengkap ya, dengan padu sekali. Padu ha, sekali, ya. saya setuju. Okey. Okay. Jadi kita pergi pula kepada aspek yang ketiga uh -huh. iaitu pembangunan bandar, bandar. ya, Ifal. Okey, pembangunan bandar ini dilakukan oleh pembesar yang bernama Datuk Muhammad Saleh bin Perang. Uh -huh. Okey, dan beliau ini merupakan seorang pembesar di Johor yang menjadi pesuruh jaya polis juga jabatan ketua jabatan ukur okay. dan juga ketua jabatan tanah, tanah. okey okay. dan datuk Muhammad saleh bin perang ini telah melukis peta pertama negeri johor okay. dan ketepatan peta ini telah disahkan oleh uh, pakar-pakar Jabatan Ukur di London. Hmm. Ha, jadi menunjukkan Datuk Muhammad Saleh bin Puang ini... bukanlah calang-calang. Bukan calang-calang. Ya, betul. beliau berjaya melukis peta pertama Negeri Johor. Oh, bukan senang cikgu kan kita nak siapkan peta ya. yang buat ukuran besar seperti Negeri Johor itu. Ya, yang merangkumi semua ha. kawasan di Johor. Maksudnya apa dia? intelektualnya sangat tinggi. Sangat lah. tinggi betul. Ya. Dan apa kesan bila ada peta ini? Uh, ianya memudahkan kerja-kerja pembangunan ...pertanian, perbandaran dan juga sistem perhubungan. Dan sebenarnya Irfan dan juga anak murid cikgu yang berada di talian... ...serta anak murid yang sedang menonton rancangan ini... ...Dato' Muhammad Saleh bin Perang ini juga sebenarnya telah mengasaskan... ...pembukaan bandar. Uh -huh. Nah, Seperti Bandar Maharani okay, yang hari ini dikenali sebagai Bandar Muar. Muar okay. Okay. Andaw, dan juga Bandar Penggaram di Batu Pahat, Johor. Okey, jadi inilah dia ya ifan uh, peta ya yang dilukis oleh uh, Datuk Muhammad, Muhammad Saleh bin. Okey. Hmm. Jadi uh, itu dia ya yang berkaitan dengan uh, pembangunan bandar. Okey. Okey, itu dia mengenai aspek kemandirian yang ketiga iaitu mengenai pembangunan bandar yang diterangkan oleh cikgu. Baiklah cikgu, kalau cikgu masih kata apa, tidak ada soalan untuk kali ini kita nak mesti berehat seketika? Boleh. Kembali selepas ini di slot mendengar rendah Direk TV KPM. Didik TV KPM masih bersama kami di slot mendengar rendah di TV KPM dan kita akan teruskan dengan aspek kemudian yang seterusnya cikgu iaitu pentadbiran dan juga pendidikan silakan cikgu. Okey ya. kita pergi pula kepada aspek yang keempat, pemodenan yang dilakukan oleh pembesar iaitu aspek pentadbiran dan pendidikan. Okey, kita lihat yang pembesar yang pertama iaitu Datuk Jaafar bin Muhammad. Okey, ah, beliau ini merupakan Menteri Besar Johor yang pertama ya. Bergelar Datuk Bentara Dalam, Datuk Bentara dan beliau ah, telah memelihara kedaulatan negeri Johor. Hmm. Dengan mengarahkan supaya bendera Union Jack Iaitu bendera British Dikibarkan lebih rendah Berbanding dengan bendera Johor Nampak okay. tak di situ pun kita nampak Kedaulatan negeri Johor Ya yeah, Lagi tinggi Lagi ya, tinggi yeah, Untuk menjaga kedaulatan Okey Dan beliau juga telah memartabatkan bahasa Melayu Apabila beliau mewajibkan Telah menetapkan Beliau menetapkan bahawa bahasa Melayu ini Wajib digunakan dalam menulis surat rasmi kerajaan Okey Dan beliau juga telah mewajibkan pegawai British yang berkhidmat di Johor untuk memakai pakaian rasmi kerajaan Johor. Okey. Okey jadi inilah dia sumbangan Datuk Jaafar bin Muhammad dalam pentadbiran. Pentadbiran. Kita pergi pula kepada pembesar yang kedua iaitu Datuk Abdul Rahman bin Anda. Mhm. Uh -huh. Datuk Abdul Rahman bin Anda ini merupakan setiausaha Kerajaan Johor... ...juga merupakan setiausaha sulit Sultan Johor. Baik. Dan Dato' Abdul Rahman bin Andak ini sebenarnya Irfan... ...dia terkenal dengan kebijaksanaan. Uh -huh. okay, dan dia ini mengawal hubungan uh, Johor dengan British. Johor dengan British. Okay. Yeah, okay. Dia mengawal hubungan Johor dengan British. Dan dia ini memang seorang yang berpandangan jauh. Dan uh, kebijaksanaan beliau... Menyebabkan usaha British untuk menguasai Johor lambat, lambat Terbantut Sebab itulah Johor merupakan negara yang paling lambat dikuasai oleh British di Tanah Melayu okay, Johor bukan sekadar mempunyai Sultan yang hebat Tapi Johor juga mempunyai pembesar yang bijak Seperti Dato' Abdul Rahman bin Andak dan kerana kebijaksanaan beliau inilah akhirnya British telah mendesak sultan johor supaya menghantar datuk abdul Rahman bin anda ini ke london uh -huh. dan digesarakan oh. dan sebenarnya beliau meninggal di sana meninggal eh? di sana okay. ha takut dengan kebijaksanaan dia dan uh, datuk abdul Rahman bin anda ini juga merupakan perintis. ya iaitu orang yang pertama yang menubuhkan uh, pakatan belajar mengajar pengetahuan bahasa, bahasa okay, yang merupakan badan persyaratan yang terulung di Johor ketika itu. Cikgu, okay. saya nak tanya. Ya, silakan. Ah, soalan. Lohan nak tanya. Okay. Cikgu, apakah antara contoh nasihat dan ram... Contoh nasihat lagi sekali boleh tak Matakan okay. usaha perluasan kuasa British. Okey, cikgu boleh uh, faham. Ah, apa soalan, cikgu? Tadi. Ya. Alohan tadi dia tanya uh -huh. apakah contoh nasihat okay. uh, yang diberikan oleh Dato Abdul Rahman Andak kepada Sultan Johor yang dapat mematahkan perluasan kuasa Melaka. Ah okey. Jadi uh, saya pun nak tahu jawapannya. Uh, silakan Sheikh. Ya, sebenarnya Lohan ni bagusnya uh -huh. fasal ya sebab sebenarnya soalan ini tak ada di dalam buku teks. Tak ada. Fakta ini ya. Dia nak hmm. tahu lebih lanjut. Okey, ah okay. uh, okay. berikan uh, satu contoh nasihat uh, Dato Abdul Rahman bin Andak ini kepada Sultan Johor. Sebenarnya ketika Sultan Johor, ketika itu Sultan Ibrahim menaiki takhta, baginda baru berusia 22 tahun. Muda lagi ketika ya, itu. Ya, dan ketika itu Johor mengalami masalah keuangan. Jadi, British telah menawarkan wang sebanyak 200 ribu pound sterling pinjaman kepada Sultan Johor dengan uh, balasan Johor perlu menerima seorang jurul audit dari Britain. Okay. Ya, jadi, datuk Abdul Rahman bin Andak ini menasihati Sultan Johor jangan menerima tawaran tersebut. Uh -huh. Jadi, apa yang dilakukan oleh Sultan Johor, beliau telah mengarahkan Jabatan Kerajaan supaya membuat perbelanjaan berhemat pengajian oh, ah, Ya dan okay. apa kesannya? Ah kesannya masalah kewangan di Johor dapat diatasi bahkan melebih lagi wang eh ya, daripada kerajaan Johor. Itu dia kehebatan ya. Datuk Abdul Rahman bin ya, Andak ni. itu yang menyebabkan ha. British Johor pada beliau tu eh ya, dia dihantar bersara ke London. Sebab itulah sebenarnya British mengatakan jika ada 10 orang Melayu seperti Datuk Abdul Rahman bin Andak uh -huh. nescaya usaha British untuk meluaskan kuasa di Johor tidak akan tercapai. Saya setuju. Ya. Hmm. Okey. Okey, jelas Lohan? Jelas cikgu. Okey. Baik. Okey, ada lagi tak nak tanya? Saya cikgu. Okey, silakan Jawahir. Jawahir nak tanya apa tu? Um, pakatan belajar mengajar pengetahuan bahasa tu apa cikgu? Ah, Irfan, ini, ini dia. Pakatan belajar mengajar pengetahuan bahasa. Tanya Jawahir ya. Ah ha, soalan yang bagus dia nak tahu nama lama ni Afal ya pakatan belajar mengajar pengetahuan bahasa. Panjang namanya ah, ya, tu apakah nama -nama fungsi nama -nama. ya? Ah ha, silakan okay, cikgu. sebenarnya pakatan ini ditubuhkan mm -hmm. khusus untuk melahirkan golongan cerdik pandai Melayu. Okey. Okay, apa tugas pakatan ini ialah menterjemahkan istilah dari bahasa Inggeris kepada bahasa Melayu dan oh. juga mencipta istilah-istilah baru. Contohnya seperti pejabat, mm -hmm. setiausaha Kerja raya. Itu antara okay. contoh yang dicipta, istilah yang dicipta oleh Pakatan Belajar ini. Oh, Datangnya ha. perkataan itu semua dari Pakatan ini sebenarnya. Ya, dan Pakatan Wah. Belajar inilah yang menjadi asas kepada ap penubuhan dewan bahasa dan pustaka, dan pustaka pada sekarang hari ini, ini. okey okay. itu antara orang kata apa, sumbangan pakatan terhadap kita ke waktu zaman kini lah yeah. di mana wujud pula dewan bahasa dan pustaka ya yeah, ah, asaslah menjadi asas okey seterusnya so, kita pergi pada tokoh yang keempat dalam bidang pentadbiran dan pendidikan ialah datuk Muhammad ibrahim munshi yang digelar sebagai datuk bentara jalan Ketua Jabatan Pelajaran Johor yang pertama dan digelar sebagai Bapa Pendidikan Melayu Johor. Uh -huh. Okay, beliau telah menggalakkan perkembangan pendidikan moden melalui penubuhan sekolah dan jabatan, ya dan jabatan pelajaran. Beliau juga telah membentuk jawatan kuasa pelajaran yang anggotanya adalah terdiri daripada tokoh birokrasi, tokoh masyarakat dan juga tokoh agama dan beliaulah yang telah mendesak supaya pendidikan johor ini dijadikan sebagai wajib bagi kanak-kanak johor. Hmm. Ya. Dan seterusnya pembesar yang keempat okey ialah Syaikul Islam Tengganu yang dikenali sebagai Tokku Paloh. Tokku Paloh. Ya. Okey. Ini merupakan seorang ulama. Okay, ulama yang terkenal ya Irfan. Okay, jadi uh, nama sebenar ialah Asaid Abdul Rahman bin Said Muhammad bin Syed Zainal Abidin Al Idrus nama sebenar beliau lah ya dan beliau ini merupakan pembesar istana yang dilantik sebagai Saikul Islam ketika zaman pentadbiran Sultan Zainal Abidin III. Sebenarnya Ifan untuk dilantik menjadi seorang Saikul Islam seseorang itu perlulah mempunyai pengaruh yang besar uh -huh. seorang ulama ...mahir dan menjunjung hukum hakam agama serta menyebarkannya kepada masyarakat. masyarakat okay. Dan beliau ini banyak memberi semangat dan nasihat kepada Sultan Tengganu... Mm -hmm. ...terutama ketika Tengganu berhadapan dengan perluasan kuasa British. Ya, dan beliau juga telah terlibat dalam penggubalan undang-undang... ...bagi diri kerajaan Terengganu. Tengganu. Okey, okay, jadi itulah dia penerangan cikgu berkaitan dengan empat orang pembesar yang berusaha memodingkan negeri masing-masing. Jadi sekarang cikgu nak uji anak-anak murid cikgu ni boleh faham tak apa yang cikgu ajar tadi dan boleh kuasai atau tidak. Dan uh, cikgu sediakan uh, satu permainan. Ada permainan, cikgu? Uh, ya, yang dinamakan oh, okay. permainan Siapakah Saya. Okay, uh, jadi, anak-anak uh, dalam talian akan menyertai permainan ini. Dan cikgu juga galakkan supaya anak-anak di seluruh negara yang sedang menonton juga boleh menyertai permainan Siapakah Saya. Okey, jadi di studio, Cikgu bawa mountain board yang okay. berada di sebelah Abang Irfan tu. Okey, okay, dah dibahagikan kepada empat. Uh -huh. Jadi, Cikgu akan bagi clue ataupun petunjuk ke dan kemudiannya dari clue dan petunjuk itu anak-anak murid cuba meneka apakah lagi sumbangan yang berkaitan dengan clue dan seterusnya meneka siapakah tokoh tersebut. Baik, maknanya akhir sekali baru kita akan dapatkan siapakah tokoh yang dikatakan itulah cikgu eh. Kita mulakan dengan mungkin clue-nya dulu. Ya, okey. Dan cikgu nak minta Abang fan nanti tolonglah lekat-lekatkan. Apa ni tak ada masalah. Okay, Boleh-boleh boleh. Okey, kita mulakan permainan. Siapa dulu? yang okey cikgu bagi clue lah dulu okey clue cikgu dulu okey saya tambah dulu eh okey okay. petunjuk yang pertama Irfan mm -hmm. Bijaksana -hmm. bijak sana bijak sana ha, okey kita Irfan dekat di kan? sini boleh kan? cikgu eh ya bijak sana okay. ya siapa tadi nak jawab tak sabar Sayang. dah nampak ha, Ku dah angkat tangan dah nak jawab. Siapa tak, tak nak sabar tu? betul. Okey. Bagus ku. Okey. Okay, silakan. Tak Tokoh ni mengawal hubungan Johor dengan British. Betul tak cikgu? mengawal ah, hubungan Johor dengan British. British. Okey, ah, Takir. Okay. Kita kita teruskan dulu, teruskan yeah. dulu. Okey. Kita lepaskan tempatkan dulu. Betul, mm -hmm. tepat sangat Ku. Okey. Okay. Ada lagi tak siapa yang nak sambung? Lagi tak? Terus seterusnya. Okey. Zahra nak sambung. Tokoh ini dibesarkan oleh British kerana kebijaksanaannya. Okey. Dibesarkan oleh British kerana bijak sana. Kerana bijak sana. Okey, okey. Ah dekat atas sekali dah ada bijak sana kan. Ah yeah. dibesarkan kerana desakan British. Yeah, okey, baik. Hmm. Okey. Siapa nak cuba teka? Ha, dah cukup lengkap ke clue cikgu? Ah, kok-kok ada yang dah berjaya. Okey, okey. Baik, baik, baik. Mana tahu ada pelajar yang Aa. dah berjaya teka dah. Dia boleh tahu dah siapa. Siapakah tokoh Aa. yang dikatakan ini? Tak incikgu. Ah. Ah, silakan Zara ee uh, tokoh ni ialah Datuk Abdul Rahman bin Andak. Ah, jap kita kita syak cik so, dulu cikgu. Tepat sangat. sangat cikgu. Okey, okay. ha, baik. Jadi berdasarkan dua sumbangan pun hmm? dah boleh tahu dah Irfan, tokoh tu siapa? Ya, ah ha, dia dah boleh tahu dah. Okey, tahniah Zahra ya. Sangat bagus ya. Okey, kita pergi pula kepada uh, petunjuk seterusnya uh, Irfan. Apakah Bukan ia cikgu. Okey. Ah, cikgu nak fikir uh, petunjuk seterusnya ialah uh, bendera Ifan. Bendera. Okey, ya, okey. Ah, okay. Baik. Okey, kita tengok siapa pelajar yang boleh bagi uh, sumbangan tokoh yang dikaitkan dengan bendera ini. Hmm, seterusnya silakan clue yang berikutnya. Okey, okay. siapa, siapa nak Siapa nak cuba? Tolong jawab soalan ni. Ha, ah, ada sesiapa? Saya cikgu. Ah, ah. silakan Jawahir Tokoh ni mengarahkan bendera Union Jack dikibarkan lebih rendah dari bendera Johor. Okey, okay, okay. tepat sangat jawahir. Ha, bila bendera maksudnya ada kaitan dengan bendera. Ada kaitan kan dengan ya? bendera juga, ha, betul. Mengarahkan bendera Union Jack dikibarkan lebih rendah Bendah. dari bendera Johor. Mm -hmm. Okey, apa lagi sumbangan dia yang mungkin boleh dikaitkan dengan tokoh ini? Sena jawah lagi, cikgu. Oh, silakan. Wah, nampaknya Jawa banyak ni. Ingatannya ni. Okey, silakan, Jawahir. Ya. Tokoh ini menetapkan bahasa Melayu digunakan dalam menulis surat rasmi kerajaan. Hmm. Ya, tepat Okey. sangat, Irfan. Betul sangat jawapan eh? Jawahir itu. Baik. Okey. Ha, ia mewajibkan menetapkan uh -huh. bahasa Melayu diwajibkan Okey. dalam menulis surat rasmi kerajaan Johor. Okey. Ha. Okey. Siapa nak teka? Ha. Siapakah tokoh Saya yang disebutkan betul. ini? Okey. Ah, Jawahir nak teka juga. Ah, silakan. Okay, tokoh ni ialah Dr. Ja Ja'far ja bin Muhammad. Dr. Jaafar Ja'far okay. bin Muhammad. Okay. Betul, betul tak? Cikgu? Ah, cikgu tanya Irfan, betul tak? Saya setuju. Ya, yeah, nampak <laughs> Irfan. Pandai Irfan okay. apa yang cikgu ajar tadi. Baik. Okey, tanya Jawahir. Ha? Ya? Banyak bintang lengkap kena bagi lah. ni cikgu. Pandai jawab ni. Ya, ya. Banyak bintang kena bagi. ya. Okay. Ah. kita boleh bagi tiga bintang ni. ya. Tiga bintang. Ah, ya, yeah. sebab boleh, lengkap boleh. semuanya. Okey, Seterusnya, kita pergi pula kepada... Um, Pemainan ini siapakah okay. seterusnya clue cikgu? okey nya ialah ulama ya pak ulama ya okay. cuba letakkan okey baik ha. mari letak di sini dulu okay. kita ulama. minta siapa so, pelajar yang boleh teka apa sumbangan tokoh mm -hmm. berkaitan dengan ulama saya nak cuba Cikgu. Ha, silakan je Tokoh ini dilantik sebagai Syekhul Islam semasa pemerintahan Sultan Zainal Abidin III. Okey, dilantik okay. sebagai Syekhul Islam. Ya, betul. Tanya aku. Okey, tepat. Ya, berkaitan Baik, dengan ya. ulama, nak dilantik sebagai Syekhul Islam mesti seorang ulama. Betul. Okey, lagi. Saya nak cuba lagi. Wah. Nampaknya lagi, ya. mereka ha. berlawan ni cikgu eh. Ya. ya, betul. Okey, silakan aku. Tokoh ni terlibat dalam mengubah untang-untang diri bagi kerajaan Terengganu. Okey, terlibat ya. dalam pergubalan undang-undang diri bagi kerajaan Terengganu. Oh, Okey, tepat aku. Sekali, ya? <laughs> okay. ku. Tahniah sekali. Ada lagi tak ni? Betul jawapan. Okey, Ah. Dah nak, nak teka dah. nampak oh, dia, dia bagi clue, dia nak jawab Okey. Dia tak bagi can pada kawan-kawan ini. Tak ya, lain. Ini cuma okay, ni. Toko ni ialah Syaiku Islam Terengganu iaitu Toko Balok. Ah. Ah. Syaiku okay. Islam Terengganu. Yang itu yang digelar sebagai Tok, Tok Kupalo. Okay. aku, hebat lawa awak. Ya. Memang tak bagi can tak pada kawan-kawan awak. Ya. Ha. Okey, seterusnya kita pergi pula pada tokoh yang keempat. Mm cikgu, cikgu, bagi clue uh, pendidikan. Pendidikan. Okey, ha. Okay, okay. Bagi Pak dulu. Sangat terkenal ni tokoh okay. ni. Okay. Siapa yang nak cuba bagi sumbangan berkaitan tokoh ini? Saya cikgu. Okey, Lohan silakan tokoh ini menubuhkan Jabatan Pelajaran Johor. Okey, tepat sekali. Menubuhkan Okey, tanya, Jabatan Pelajaran Johor. Okey, Okey. seterusnya. Ada lagi? Siapa nak sambung? Okey. Seterusnya, clue yang seterusnya. Okey. Ada lagi? Siapa ha, nak Lohan sambung? Atau terus nak teka siapakah tokoh ini? Cikgu saya nak teka. Ah, nak teka Lohan terus. Nak teka. Nak, nak teka, teka terus. terus. Ha, tak okey. nak tambah dah. Okey okey. Okay silakan Lohan. Ha. Toko ini ialah Dato' Muhammad Ibrahim Munshi. Okey. Ah, tepat sekali. Tahniah Lohan. Berikan temubuka untuk diri anda semua. Meneka. Ah, nampaknya. Hebat-hebatlah cikgu. Tapi kalau diizinkan cikgu, saya nak tambahlah. Okey, clue yang terakhir bagi Uh, tokoh kita Datuk Ibrahim uh, Munshi ni cikgu ya. uh, di mana beliau telah mewujudkan pendidikan diwajibkan kepada kanak-kanak di negeri Johor. Ya. Okey di sini. Pak sangat Irfan hmm. Ya, nampaknya Irfan pun dah hafal dah tajuk ni dah ingat dah. Dah ingat balik dah cikgu. Kalau pun dengar sekejap je tadi cikgu mengajar bagus Irfan. Sebab ni. penting cikgu untuk kita mengingati sumbangan tokoh-tokoh kita. Oh, Terbaiklah Irfan. Okey, okay, baik. Ha, nampaknya kita pun dah berjaya memain, memainkan pula. Berjaya main uh, permainan Siapakah Saya Bersama-sama. Sekarang kita nak berhenti berehat seketika. Kembali sebab ini di slot Mendengar Rendah di DIT TV KPM. KPM Didik TV KPM Anda masih menyaksikan slot mendengar rendah Didik TV KPM di mana kita masih boleh sentuh mengenai aspek kebenaran yang ke-5 dan ke-6. Betul tak, Cikgu? Ya, betul. Aa, ada betul. dua lagi aspek yang kita ingin sentuh. Jadi silakan, Cikgu. Okey. Untuk aspek ke-5 dan ke-6 ini, mm -hmm. peranan pembesar dalam ahli majlis mesyuarat persekutuan dan kepimpinan tempatan di Sarawak dan Sabah Sebenarnya cikgu dah minta anak-anak murid cikgu ni membuat tugasan. Irfan ya untuk menghasilkan satu peta i okay. berkaitan dengan pemanasan pembesar ni. Dah ada tugasan dah. Ya, dah kita bagi awal-awal okay. ya. Okey, jadi kita dengar pembentangan anak-anak murid cikgu ni dan nanti cikgu akan buat ulasan sama ada tepat atau tidak apa yang mereka bentangkan. Baik. Okey, kita lihat yang pertama. Okey, siapa yang nak cuba bentang dulu? Ha. Ha. Siapa, siapa nak dulu buat bentangan dah? Buat tangannya ha. Okey, jawahir dahulu Okey, silakan jawahir Silakan jawahir Okey Saya Ya, yeah, ya, yeah. silakan ha. Silakan jawahir Mungkin ada sedikit masalah teknikal ya, Cikgu ya. Mungkin lain tak apa-apa. Tapi kalau kita je, boleh minta dulu nama dari Cikgu yang lain. Ya, kita mm -hmm. boleh minta yang lain dulu. Okey seterusnya. Saya kita... Cikgu. Ah, ah, bagus Lohan, silakan Lohan. Okay, okay. In, uh, saya ingin bentang peta buaya saya tentang pemimpin tempatan di Sarawak yang bernama Datuk Hakim Imam Abang Haji Mursyidi. Beliau berperanan penting dalam hal ehwal berkaitan umat Islam di Sarawak. Seterusnya, beliau menubuhkan sebuah sekolah khas bagi kaum wanita untuk belajar ilmu agama. Sekolah ini dikenali sebagai Sekolah Kajang. Kemudian, beliau dilantik sebagai Datuk Hakim, Ahli Majlis Tertinggi dan Majlis Negeri Sarawak. Beliau juga dilantik sebagai Datuk Imam. Akhir sekali, beliau mengasaskan Majlis Syuyuk Islam yang kini dikenali sebagai Majlis Islam Sarawak. Okey, tanya Lohan. Okey, Lohan ah, menghasilkan peta apa I think tu? Peta I think apa Lohan? Peta buih cikgu. Ya, yeah, peta tepat buih. Lohan. Peta hmm. buih. Okey. Ah, kita lihat ya, apakah yang dibentangkan oleh Lohan tadi tepat atau tidak. Baik cikgu. Okey, kita lihat pada slide. Okey, kepimpinan tempatan di Sarawak. Tanya Lohan ok uh, dimulakan oleh datuk uh, hakim imam abang haji Morsidi ya uh, di mana uh, beliau telah menubuhkan sebuah sekolah khas untuk kaum wanita yang dikenali sebagai sekolah kajang uh -huh. uh, dan beliau juga merupakan seorang pembesar yang dilantik menjadi uh, datuk hakim ya juga uh, ahli majlis tertinggi dan majlis negeri Okey dan seperti yang Lohan beritahu tadi bahawa beliau juga telah uh, di me, me, apa dia mengasaskan Majlis Islam Selawa. Tanya okay. Lohan. Eh pada okay. ini. Yeah. nampaknya bersedia dengan jawapannya tadi. Okey, baik. Seterusnya, okay. Cikgu. Kita pergi pula seterusnya kepada kepimpinan tempatan di Sabah. Siapa ha. yang nak uh, buat pembentangan? Okey, Zahara Cikgu, silakan yeah. Zahara. Peta, peta IT yang saya hasilkan ini adalah peta buih dan ia mengenai tentang kepimpinan tempatan di Sabah Iaitu orang kaya-kaya Haji Muhammad Asyad Beliau ini merupakan ketua anak negeri yang membantu pengawal daerah menjalankan pentadbiran pada peringkat daerah Beliau ini juga menjaga keamanan, mengutip cukai, memajukan pertanian dalam masyarakat tempatan Selain itu, beliau juga menjadi hakim di mahkamah anak negeri yang mengendalikan kes berkaitan dengan hukum adat dan syariah Okey, tahniah Zahra. Ha, okey kita lihat apa yang dibentangkan oleh Zahra tadi adalah berkaitan dengan pembesar di Sabah uh -huh. yang merupakan ketua anak negeri. Satu jawatan ya. Namanya adalah Haji Muhammad Arsyad ya. Yang mana membantu pegawai daerah menjalankan pentadbiran peringkat daerah dalam bidang pertanian dan menjadi hakim di mahkamah anak negeri. Okey, seterusnya. So ah, uh -huh. okey, kita pergi pula. boleh tak kita pergi pada Jawahir tadi? Uh, mungkin sekejap. sekarang ni kita boleh pula dapatkan rumusan cikgu. Okey, ah, rumusan. Rumusan okay. boleh anak murid cikgu. Okey. Kalau rumusan ni uh -huh. cikgu minta, kita minta anak-anak murid cikgu buat uh, rumusan. Uh, boleh okay. tak? Siapakah uh, nak bagikan siapa rumusan nak bagi kepada rumusan? kami? Okey. Saya cikgu. Ah, silakan. silakan. Pemikiran tokoh perwibawa dan berwawasan wajar dihayati dan dicontohi dalam menyelesaikan serta membangun negara. Ya, pemikiran tokoh berwawasan ini, mm -hmm. seperti pembesar-pembesar yang lalu ini, wajar dihayati ya untuk membangunkan negara. Okey, siapa lagi nak bagi umusan? Apa lagi yang kita belajar hari ini? Silakan. Pemufakatan dan kerjasama sesama pemimpin penting untuk mewujudkan keharmonian masyarakat dan kestabilan negara. Ya, tepat sekali Zahra ya wajib pemimpin perlu bermuafakat dan bekerjasama ya untuk memastikan uh, pembangunan negara berjalan lancar. Itu dia nampaknya rumusan daripada anak murid Cikgu yang berjaya. Okey bersama kita dalam topik di mana usaha pembesar Melayu memodenkan negeri. Dan sekarang ni mungkin kita dapatkan pula rumusan uh, kesuruhan dari Cikgu Rohani sendiri. Silakan uh, Cikgu. Okey baiklah Irfan, ya dari tajuk pembelajaran kita pada hari ini hmm? kita dapat uh, melihat bahawa pembesar negara kita mempunyai pembesar-pembesar Melayu yang memang hebat Setujuh. dan berwibawa semenjak dahulu lagi. Dan kebijaksanaan serta keribawaan mereka ini wajar dihayati dan dijadikan inspirasi oleh pemimpin dan generasi muda hari ini untuk membangunkan negara kita. Okey. Okay. Itu dia rumusan oleh Cikgu. Dan bagaimana pula prestasi keseluruhan oleh anak murid cikgu yang berada di Google Meet kita hari ini ha, silakan oh, cikgu okay. wow Irfan ha. cikgu melihat anak-anak murid cikgu hari ini berlumba-lumba untuk memberi jawapan setuju ha, maka mm -hmm. cikgu bangga berdasarkan pemerhatian cikgu ni cikgu beri empat wow empat wow mereka temukan anda semua nampaknya prestasi yang sangat-sangat membanggakan di mana mereka berjaya menjawab dan juga melontarkan persoalan mengenai topik kita pada hari Hari, Pas ini. hari ini. Ah dan cikgu Ifah ada soalan untuk cikgulah. Ya. Bagaimana untuk rakan-rakan saya yang berada di rumah untuk mendapatkan latihan pengukuhan bagi memahami lagi topik kita pada hari ini? Di manakah? Okay. Ya. Okey. Okay. sebenarnya Ifa segala bahan ulangkaji dan pengukuhan hmm. boleh didapati dalam uh, sumberku. Sumberku. Ya, dalam portal Delima. Hmm, apa yang ha. ada kat situ? Okey, kat situ ha. ada nota, okay. ada bahan latihan ya. Ada pelajar juga boleh menyimak latihan masing-masing ya -masing, sama ada betul atau tidak Nampaknya okay, ah, ah, maklumat semuanya berada di hujung jari sahaja. Klik yeah. dah dapat latihan dan juga nota untuk topik kita pada hari ini. Baiklah cikgu, terima kasih banyak-banyak kerana sudi bersama kami hari ini di Slot Menengah Rendah mengajar kami mata pelajaran sejarah. Dan tahniah boleh saya ucapkan kepada mereka yang berada di Google Meet. Siapakah tadi? Lohendra, Kujui Hui, Nur Jawahir dan Syarifah Nozara Bakis kerana berjaya menjawab persoalan yang diutarakan oleh cikgu. Dan sedikit orang kata apa ingatan buat semua yang menonton sebagai anak muda kita perlu ada sifat kepimpinan yang telah tunjukkan oleh kita punya pembesar pada zaman dahulu kan cikgu ya. supaya kita dapat menjadikan Malaysia sebuah negara yang lebih maju insyaallah insyaallah okey dan ya. kalau ada rezeki kita akan jumpa lagi cikgu terima kasih assalamualaikum bye bye